Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Ahmad Nur Irsyaduddin Hasrum dan saya Dayangku Kamaliah Pengiran Haji Kamarudin. Berita-berita utama malam ini. Sambutan Hari Kanak-Kanak Sedunia mencerminkan komitmen negara dalam meningkatkan semangat kesatuan mengenai hak-hak dan kesejahteraan kanak-kanak. Anugerah kategori kru kabin terbaik dunia komitmen berterusan RB dalam memberikan perkhidmatan bertaraf dunia. Negara Brunei Darussalam menyertai negara-negara seluruh dunia menyambut Hari Kanak-Kanak Sedunia setiap 20 November. Sambutan tersebut sebagai komitmen negara dalam meratifikasikan Konvensyen Hak Kanak-Kanak RCC serta meningkatkan semangat kesatuan dan kesedaran mengenai hak-hak dan kesejahteraan kanak-kanak dalam kalangan masyarakat. Acara kemuncak sambutan tahun ini diadakan pagi tadi di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Hadir yang berhormat Dato' Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad, Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Dengan tema Setiap Kanak-Kanak Punya Hak, sambutan memfokuskan setiap kanak-kanak termasuk kanak-kanak kelainan upaya tanpa mengira latar belakang, kebolehan atau keadaan berhak menikmati akses kepada hak-hak mereka. Kemuncak sambutan termasuk persembahan tarian tradisi adai-adai dan persembahan kuaya. Sementara itu, Bengkel Suara Kanak-Kanak atau Voices of Children sempena Hari Kanak-Kanak Sedunia diisi dengan hasil pembentangan. Tema bengkel memperkasa kanak-kanak untuk turut serta hak kanak-kanak dan matlamat pembangunan mampan. Hadir yang berhormat Dayang Hajah Rosmawati binti Haji Abdul Mumin, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Enam pegawai Kementerian Pertahanan menerima anugerah OBOE Endeavour Academic Excellence daripada Kerajaan Australia sebagai pengiktirafan terhadap pencapaian cemerlang dalam kursus Maktab Turus Angkatan Bersenjata di Raja Brunei, ABDB, sesi ke-14. Majlis penyampaian anugerah tersebut berlangsung pagi tadi di Akademi Pertahanan ABDB, Tanah Jambu. Dalam ucapannya, Tuan Yang Terutama Luke Lazarus Arnold, Pesuruhjaya Tinggi Australia ke negara Brunei Darussalam, antara lain menyifatkan perkongsian seumpamanya adalah lambang komitmen bersama dan berfungsi sebagai asas penting bagi mengekalkan keamanan, kestabilan dan kemakmuran di rantau Indo-Pasifik. Anugerah OBOE Endeavour Academic Excellence merupakan program kecemerlangan akademik daripada Kerajaan Australia yang dianugerahkan kepada para peserta kursus Maktab Turus yang mencapai keputusan cemerlang. Negara Brunei Darussalam akan menjadi tuan rumah bagi penganjuran acara Anugerah Bersekutu ICT Asia Pasifik APECTA 2024 yang akan berlangsung 4 hingga 7 Disember ini. Peluang sebagai tuan rumah APECTA, negara akan dapat memanfaatkannya dengan mengetengahkan potensi industri ICT dan agenda transformasi digital. Penganjuran acara tersebut dikongsikan pada sidang media pagi tadi di Makmal Inovasi Brunei, Kampung Anggrek Desa. Sidang media dipengerusikan oleh Jurutera Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setiausaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku pengerusi bersama satu Jawatan Kuasa Kerja Anugerah APECTA 2024. Anugerah APECTA akan mempertandingkan 35 kategori termasuk anugerah pilihan ramai. Acara dikendalikan oleh Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dengan kerjasama pihak berkuasa Industri Teknologi Info Komunikasi Negara Brunei Darussalam AITI dan Infocom Federation Brunei IFB.
Brunei Darussalam Central Bank BDCB dan Universiti Islam Sultan Sharif Ali Yunisa menandatangani memorandum persefahaman MOU sebagai menandakan permulaan hubungan rasmi yang menumpukan kerjasama dan memanfaatkan pengetahuan serta kepakaran masing-masing. Majlis penandatanganan berlangsung di Yunisa. Menandatangani MOU Dato Seri Setia Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zainal, Rektor Yunisa, dan Yang Mulia Daeng Hajah Rokiah binti Haji Badar, Pengarah Urusan BDCB. MOU tersebut menetapkan rangka kerja untuk memupuk kerjasama erat terutama dalam bidang kewangan Islam. 12 buah gambar dipamerkan dalam pameran mini fotografi Islamik yang berlangsung sehingga 28 November ini. Ikuti bahan beritanya seketika nanti. Forum eksklusif diadakan bagi meningkatkan kesedaran dalam kalangan jemaah masjid untuk terus sama membantu dalam pembinaan masjid di negara Brunei Darussalam melalui sumbangan ke tabung dana bagi pembinaan masjid. Dianjurkan oleh Pejabat Hal Ehwal Masjid Daerah Brunei dan Muara dengan kerjasama Unit Urus Setia Tabung Dana bagi Pembinaan Masjid dan Jawatankuasa Takmir Masjid Sultan Sharif Ali Mukim Sengkurong. Forum diadakan pagi tadi di masjid berkenaan. Forum dimuatkan dengan penjelasan kaedah mudah dalam menyumbangkan derma serta memberi pengetahuan mengenai cara pengurusan tabung termasuk peraturan kewangan untuk peletakan tabung bagi pembinaan masjid. Hadir Abang Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah Hal Ehwal Masjid. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Pendidikan Khas mengadakan majlis penyampaian hadiah pertandingan melukis, mewarna dan kolaj bagi sekolah-sekolah rendah kerajaan senegara sempena Hari Kesedaran Sindrom Down Sedunia 2024. Majlis diadakan pagi tadi di Sekolah Rendah Lambak Kanan, Jalan 49. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Daeng Hajah Anis Fauzulani binti Haji Zulkifli, pemangku pengarah perancangan, perkembangan dan penyelidikan. Majlis antaranya diisikan dengan sesi perkongsian mengenai sindrom Down dan pameran karya seni pelajar-pelajar. Pertandingan antara lain bertujuan meraihkan kebolehan unik pelajar berkeperluan khas, memupuk kreativiti dan meningkatkan kesedaran awam tentang sumbang mereka dalam bidang pendidikan dan sosial. Nisai Group dengan kerjasama An-Nur Harapan dan disokong oleh Suruhanjaya Tinggi British menganjurkan seminar dan bengkel sempena sambutan Hari Antarabangsa Orang Kelainan Upaya. Acara berlangsung petang tadi di sebuah hotel di Ibu Negara. Hadir Dr. Edi Fazlin bin Haji Amdan, pemangku pengarah pendidikan khas, terdahulu 5 individu dari kohort ke-7 program Uniclan menerima sijil tamat program. Objektif seminar dan bengkel menghimpunkan pihak berkepentingan untuk bertukar-tukar pandangan mengenai objektif mewujudkan potensi bagi perubahan dasar ke arah membangun satu ekosistem yang komprehensif untuk golongan kelainan upaya. Syarikat penerbangan di Raja Brunei RB memenangi anugerah pengembaraan dunia yang berprestij bagi kategori kru kabin terbaik dunia 2024 buat kali kelima berturut-turut. Majlis penganugerahan diadakan pada satu majlis di Portugal. Pencapaian tersebut menunjukkan komitmen berterusan RB dalam memberikan perkhidmatan bertaraf dunia selain mencerminkan nilai-nilai kebrunaian dalam hospitality. Aplikasi Brunei WX memudahkan orang ramai mendapatkan maklumat terkini dan ramalan mengenai keadaan cuaca di negara ini. Kembali selepas ini, teruskan bersama Berita Perdana.
Bengkel kerjaya anjuran Jabatan Belia dan Sukan Cawangan Daerah Tutong berakhir petang tadi dengan majlis penutupan dan penyampaian sijil. Majlis berlangsung di Pusat Belia Tutong. Bengkel disertai oleh lebih 20 orang terdiri daripada para belia dan penuntut lepasan peringkat O dan A serta para graduan dan individu yang masih mencari pekerjaan dari daerah Tutong. Bengkel dikendalikan dengan kerjasama Pusat Pekerjaan Brunei sebagai aktiviti kempen Hari Bertindak sempena sambutan Hari Sukarelawan Antarabangsa 2024. Sangat bermanfaat dan memberi saya pengalaman bagaimana rasanya ataupun cara temu tuga itu dilakukan, dan juga mereka memberi beberapa tips-tips dan maklumat tata cara temu tuga. Melalui bengkel ini juga, kami semua dapat meningkatkan penulisan CV. Selain itu, kami juga dapat mengetahui tips-tips sebelum menghadiri sesi temu tuga di masa akan datang. 12 buah gambar dipamerkan pada pameran mini fotografik Islamik anjuran Majlis Perundingan Kampung Telisai dengan kerjasama jawatankuasa takmir masjid kampung berkenaan melalui jawatankuasa dakwah dan penerangan. Pameran dibukakan buat kunjungan orang ramai sehingga Khamis 28 November di Masjid Kampung Telisai, Daerah Tutong. Pameran bertemakan Al-Jamal memperlihatkan keindahan Islam melalui fotografi disertai oleh 9 jurugambar dari Mukim Telisai dan orang awam. Pameran seumpamanya merupakan salah satu inisiatif dakwah dalam menyampaikan syiar Islam melalui hasil karya seni menggunakan kaedah fotografi Islamik. Mereka ini melahirkan rasa keinsafan, rasa kecintaan kepada agama itu sendirilah. Kemudiannya diorang ini dapatlah apanya orang lagi berusaha dan lagi punya orang ingin rasa beribadahlah dan meningkatkan keimanan. Akibat membuang bungkusan makanan di kawasan berdekatan Dermaga Diraja, Bandar Seri Begawan, seorang individu dikenakan kebaun oleh Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi. Nazim bin Muhammad Atan dikempaun RM100 dan diberi tempoh 7 hari untuk menjelaskan kempaun. Jika gagal, individu berkenaan boleh didakwa ke mahkamah. Orang awam atau syarikat diingatkan untuk sentiasa menjaga kebersihan dan mengamalkan sifat bertanggungjawab terhadap kebersihan alam sekitar. Seorang buruh warga negara Indonesia dilaporkan lari daripada majikan. Asep Tajul Arifin, 48 tahun, nombor pasport E835-4168. Sebarang maklumat, hubungi Balai Polis Berakas di talian 233-0410 atau talian kecemasan polis 993 atau balai-balai polis yang berdekatan. Shah United dan Majlis Sukan Pasukan Polis Diraja Brunei MSPPDB masing-masing meraih 3 mata penuh selepas mencatatkan kemenangan dalam saingan Futsal Liga Elite Brunei dan Futsal Liga Perdana Brunei semalam. Dalam perlawanan saingan Liga Elite di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Negara Hasanah Bukit Berakas, DDTFC tewas kepada Shah United 3-6. Sementara itu, dalam saingan Liga Perdana, MSPPDB menang 4-3 ke atas Street United. Majlis Sukan Pasukan Polis Diraja Brunei A muncul juara cara bergu di kejohanan Tekbo Piala Tek manakala Sekolah Menengah Berakas menjadi acara persorangan kejohanan Tekbo Piala Cabaran Sekolah-Sekolah yang berakhir semalam di Kompleks Sukan Mumong, Daerah Blight.
Dalam acara Piala Cabaran Sekolah-Sekolah, Muhammad Fakri Wazif Muhammad Azali muncul juara. Muhammad Nurizmawi Muhammad Rizal dari Sekolah Menengah Katok di tempat kedua, manakala Wakil Sekolah Menengah Perdana Wazir Akmal Naufal Abdullah Amaluddin di tempat ketiga. Dalam kategori persorangan, Piala Tek Ismail Ang dari Majlis Sukan Polis Diraja Brunei muncul juara selepas menewaskan Muhammad Adi Irwan Helmi Nizam di perlawanan akhir, manakala Muhammad Hanis Hidayatullah Abdullah memenangi tempat ketiga. Juara acara bergu dirangkul oleh pasukan Majlis Sukan Pasukan Polis Diraja Brunei A yang menewaskan pasukan Presiden TC, manakala kelab Tekbol Rimba di tempat ketiga.